Wagukku ini terasa redah. Jangan menangis lagi. Homewah, kangkuku ini makin naik. Ma, kita sikit. Apa yang penting sangat Sohju datang office ni? Lepas tu dengar dua Jepun tu memekak kat situ. So, maknanya Mama nak take over office ni. Inilah pejabat kita. Kita akan come back. Pejabat kita? Come back?